Isu jalur gemilang PAS Terengganu terbuka jika pihak berkuasa teruskan siasatan. Hassan Karim dorong Nurul Izzah tanding timbalan Presiden. Ahli ekonomi politik dakwa, lanjutan kontrak Azam Baki cetus kontroversi. Bekas adun titi serong dedah, dua penceramah jemputan rupanya pemimpin PAS Perak. Penganalisis berpandangan Rafizi bertindak seperti pembangkang ketika kempen pertahan jawatan timbalan Presiden. Arut Chelven dakwa pertuduhan Ramasami bermotif politik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasya Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. PAS Terengganu bersikap terbuka jika pihak berkuasa ingin meneruskan siasatan berhubung kesilapan memaparkan imej jalur gemilang. Bercakap kepada FMT, penolong setiausaha Hanafi Ahmad berkata, PAS juga tidak boleh menghalang pihak masih tidak berpuas hati yang berterusan mendesak siasatan dijalankan walaupun permohonan maaf sudah dibuat. Katanya pihaknya sudah mengaku kesilapan, pihak urus setia juga sudah minta maaf dan segera membetulkan kesilapan itu. Kemarin, PAS Terengganu dilaporkan membuat permohonan maaf secara terbuka susulan kontroversi logo himpunan teguh memimpin Terengganu TMT 2025 yang memaparkan bintang jalur gemilang tanpa jumlah bucu lengkap. Sekretariat Program memaklumkan pihaknya menarik semula penggunaan logo itu dan mengeluarkan versi baharu. Sementara itu, Hanafiah yang juga adun cukai berkata beliau akan membawa isu tersebut dalam mesyuarat Mingguan PAS Terengganu termasuk membincangkan setiap pandangan dibangkitkan pelbagai pihak susulan kontroversi berkenaan. Calon Timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Nurul Izzah Anwar memaklumkan bahawa Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim merupakan antara individu yang mendorong beliau untuk menawarkan diri bertanding jawatan nombor dua dalam parti tersebut. Menurut Iza dalam satu kenyataan, sokongan tersebut diberikan meskipun hubungan antara mereka pernah melalui ketegangan dan perbezaan pandangan, khususnya dalam isu-isu berkaitan dasar serta kepimpinan. Katanya Iza menyifatkan Pak Hassan seorang rebel with a cause serta antara yang lantang mengkritik khidmat beliau ketika berkhidmat di Pejabat Perdana Menteri PMO sebelum Iza berundur dan menyerahkan tanggungjawab kepada Nur Hisham Hussein Ketika itu, pengarah ekonomi dan ketua pegawai strategi KWSP. Kenyataan itu dibuat izah bersempena dengan berita keberangkatan Hassan Karim dan isteri bagi menunaikan ibadah haji yang turut disertai dengan gambar santai mereka menikmati secawan kopi bersama. Izah turut mengimbas kembali detik-detik sukar yang dilalui bersama Hassan dalam menggerakkan jentera parti suatu ketika dahulu termasuk usaha mengumpul dana daripada orang ramai bagi menampung keperluan penting seperti wang deposit semasa pilihan raya. Sebagai anak sulung kepada perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim, pernyataan izah dalam pemilihan parti kali ini menandakan kemunculan semula beliau dalam kancah politik nasional selepas beberapa ketika mengambil peranan di luar pentas utama. Ali ekonomi politik Edward Terence Gomez menyatakan bahawa lanjutan kontrak kali ketiga bagi Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki di bawah pentadbiran Kerajaan Madani memberikan persepsi negatif terhadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Gomez yang juga pengerusi Lembaga Pusat Membanteras Rasuah dan Kronisme Pusat C4 menegaskan bahawa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar serta rakan-rakan politiknya dalam Pakatan Harapan PH secara konsisten mendakwa komitmen mereka terhadap usaha memerangi rasuah. Ikrar sedemikian, kata Gomez tanpa menapis kata-katanya, adalah tidak bermakna membandangkan tempoh azam dilanjutkan ketika dakwaan rasuah dilemparkan terhadapnya. Ujar beliau memburukkan lagi keadaan, Datuk Sri Anwar meneruskan untuk melanjutkan kontrak azam. Tambah Gomez, beliau terkejut dengan lanjutan kontrak azam kerana ia memberi gambaran yang sangat buruk terhadap pentadbiran Datuk Sri Anwar dan gesaannya bahawa beliau akan menamatkan rasuah atau sekurang-kurangnya cuba membendungnya. Menekankan keperluan untuk pembaharuan institusi yang akan memastikan kebebasan SPRM, Gomez berkata sektor tertentu orang awam menganggap suruhanjaya anti rasuah itu melaksanakan pendakwaan terpilih terhadap individu yang dianggap tidak sehaluan dengan kerajaan. Dua penceramah jemputan bagi pengajian kuliah bulanan di sebuah masjid di Kuala Kangsar rupa-rupanya merupakan pemimpin PAS Perak. Harapan Daily melaporkan perkara itu didedahkan bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Titi Serong, Hasnul Zulkanain Abdul Munaim. Beliau berkata semakan daripada aduan seorang jemaah masjid tersebut mendapati kedua-dua pemimpin PAS berkenaan tiada tauliah mengajar majlis agama Islam dan adat Melayu Perak. Semakan mendapati dua penceramah terbabit adalah Fairuz Hafiz Osman dan Ibrahim Zakaria, masing-masing merupakan setiausaha dan ketua Dewan Ulama PAS Perak sesi 2023 hingga 2025. Pengulas lanjut Hasnul berpendapat pihak berkuasa agama negeri sukar mengawal masalah penceramah jemputan tanpa tauliah mengajar jika sebahagian besar ahli jawatan kuasa masjid dikuasai ahli-ahli PAS. Tegasnya, hal itu jelas melanggari arahan yang dikeluarkan pihak berkuasa dan mengingkari titah Tuanku Sultan. Rafizi Ramli dikatakan seolah-olah bertindak seperti pembangkang ketika kempen mempertahankan jawatan timbalan Presiden PKR pada pemilihan tahun ini lantaran serangan terhadap parti sendiri dan kerajaan Menerusi laporan FMT, Taufik Yaakob dan Azmi Hassan senada cara Menteri Ekonomi itu melendihkan kelemahan PKR dan kerajaan boleh memakan diri menjelang PRU-16 dan memberi bola tanggung kepada parti lawan. Kata Taufik, Rafizi sudah tidak tentu arah dan seolah-olah bertindak seperti pembangkang dalam parti kerajaan sepanjang tempoh berkempen. Taufik mengulas cara Rafizi berkempen yang secara terbuka menyasarkan rakan separti antaranya artis terkenal Aflin Shawki. Aflin berjaya menewaskan Nik Nazmi Nik Ahmad yang juga seorang menteri dalam pemilihan peringkat bahagian setiawangsa. Azmi seorang fellow kanan di Majlis Profesor Negara menyifatkan strategi Rafizi agak pelik kerana calon sepatutnya menyerang pencabar bukannya menyasarkan individu lain. Katanya Rafizi sepatutnya menyerang Insah kerana kurang pengalaman sebagai menteri tetapi tidak pula diserang secara depan-depan sebaliknya didedahkan pula kelemahan parti secara keseluruhan. Timbalan Pengerusi Parti Sosialis Malaysia PSM, S. Arut Chelven, secara terbuka menyatakan bahawa pertuduhan terhadap bekas Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang, Mira Masami, bermotifkan politik. Katanya dalam satu kenyataan, beliau turut mencabar DAP untuk menyatakan pendirian mereka berhubung isu tersebut memandangkan P. Ramasamy merupakan sebahagian daripada parti itu ketika dakwaan salah laku tersebut berlaku. Harut Chalvin berpendirian untuk mengatakan pertuduhan Ramasamy oleh SPRM adalah bermotifkan politik dan satu sandiwara. Pagi tadi, Ramasamy memohon supaya dibicarakan atas 17 pertuduhan pecah amanah jenayah CBT di Mahkamah Session Butterworth. Ramasamy yang berkhidmat sebagai pengerusi Lembaga Wakaf Hindu Pulau Pinang, PHEB, dari 2010 hingga 2023 dituduh menggunakan 859,131 ringgit 29 sen dana PHEB antara Mei 2019 dan Februari 2022 tanpa mendapat kelulusan rasmi lembaga itu. Tuduhan itu dikaitkan dengan perolehan pedati Tai Pusam bersalut emas pada 2019 dan pembayaran tajaan pendidikan dan bantuan perubatan kepada dua individu. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil, Assalamualaikum dan salam sejahtera.